Roger, Rizal, Rafid, Haida, Bilal. Oke. Oke, teman-teman, selanjutnya kategori akurasi ya. Saya Rofi. No. Ayo. Hop. Yo. Go, powerful. Cakap. Four. Yo. Bapak guru. Hah. Yo. Oh, terlalu miring, ah. Zero. Endan, come on, Endan. Ini aja enggak kuat. Yo. Ayo, come on. Bentar. Tuh, gawang. Yo. Ya, gawang, yo. Yo. Oh, miring, tong miring, Dan. Oh, zero. Nih. Come on. Yo. Nah. Berapa? Zero. Siap. Yo. Ten. Oh, pira. Hah? Ten. Eight. Seven. Hah? Aduh, lepas, guys. Oh, no. Tahu senan. Oh. Four. Five. Ini. Empat. Lima. Ayo, next. Gak usah pakai kacamata tuh. Ujung lah. Gelindingnya. Tuh. Ke. Ah, sok. Dan. Yo. Cakap gulam. Cakap. 10. 10, Dan. Awas, jangan ditangkap. Awas. 10, ya. Cos. Lagi tuh, ke situ lagi. Ya. Cakap. Wah, ini mah 2, ini mah. Apik. Jangan kena kaki harusnya. Minggir. Ya, berapa? 10, 8. 7. Oh, 8 gini ya. Yo. 10 nih mana? Ya Allah, 0 ah. Nah, ini. Ya, go. Yo. Powerful. One. Two. Aduh, Pak. Dan, siap-siap, Dan. Oh, no. Yo. Full power. Cakep. Kurang ke kanan, anak. That's a good one. Come in. Oh, come zero. On. Dan, come on. Quick. Come on. Ya. Yeah. Udah. Ayo. Come on. Ya. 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 Yo. Oh, tali. Oh, no. Oke. Okay. Wah, zero. Ya. Yo. Wey, terlalu atas. Oh, MTA. MTA. Tuh, om. Yo. Oh, no. Ah. Two. Ten. Kenapa? Hah? Pusing? Hah? Istirahat dulu yuk. Hah? Dihitung. Oh, alhamdulillah dihitung. Alhamdulillah, 10. Cok, 10. Berapa lagi, Pak? Lemparan. Udah selesai. Udah. Alhamdulillah. Hebat. Tadi Abdan kosong, enggak ikut. Kosong, enggak ikut.